Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera kepada rakan-rakan STAM especially-nya dan juga rakan-rakan daripada luar. Okay, terima kasih memberi kerjasama join kelas ini, sebab kelas ini memang santai-santai pun sebenarnya. Kalau kata nak minum petang, kita minum petang di meja masing-masing lah. Okay, so Assalamualaikum. Selamat sejahtera diucapkan juga kepada pengetua dan juga Cik Abdul Halim yang bersama-sama dalam sesi kita pada kali ini. Okay, so yang pertama adalah berkaitan dengan Google Keep dan juga Google Meet. Okay, share saya yang pertama adalah Google Meet dahulu. Okay, jika rakan-rakan nak lihat di paparan tersebut. Okay, ada banyak aplikasi yang kita boleh gunakan untuk PDBC secara atas talian. Saya senaraikan di situ ada 5 di situ, dah ada macam lagi lah. Tapi yang saya tak galakkan yang nombor 3 tu. Yang nombor 3 tu tolong kalau boleh elakkan, kita elakkan lah. Mungkin dari segi aspek keselamatan dan juga keselamatan data kita lah. Okay. Dan yang digalakkan kita guna sekarang adalah Google Meet dan juga Google Teams. Microsoft Teams. Sebab kedua-dua ini adalah disediakan oleh KPM kepada kita secara percuma melalui portal DL lah. So kalau kita nak tengok nanti memang dua-dua ni ada. Dan untuk pengetahuan rakan-rakan juga, kita ada ID MOE di sekejap saya tengok. Ida Syarina, off mic. Ida Syarina. Haa? Apa? Okay. Off mic. Alright. Okay. Kalau apa tu tadi MODL. Kalau untuk pengetahuan rakan-rakan, sebenarnya kita diberi Microsoft 365 secara percuma juga kalau kita menggunakan MODL atas talian lah. Maksud kita boleh dapatkan 365 secara percuma. Kalau kita nak beli memang mahal lah, 200 lebih untuk satu lesen tersebut. Okay, itu kelebihan lah portal KPM beri kepada kita. Okey, untuk hari ini kita akan lihat dari segi bagaimana kita nak memudahkan diri kita dengan Google Meet. Okey. Untuk pengenalan diri saya, saya namanya Siti Halijah, berkhidmat di SMK Tun Haji Malik. Merupakan GCE Level 1, Level 2 dan juga alhamdulillah bulan Februari yang lepas ataupun bulan Mac tak silap saya, saya dah bergelar trainer, Google Certificate Trainer. Ini international punya label. Okay, so kita akan terus pergi kepada Google Meet. Okay, Google Meet. Pertama, tiba-tiba wah, siapa tu? Dekat Chikin, hai. Dah join. Alhamdulillah, okay. Okay, so Google Meet itu kenapa saya nak memperkenalkan? Yang pertama adalah sebab dia percuma, cikgu. Okay, dari mana Google memberi kapasiti yang meluas sehingga 1 Julai 2020. Selagi PKP ini berlangsung, Google memberi 250 pernyataan sekali sesi. So kalau kita tengok sekarang, sesi kita 34 orang. Kalau kita nak buat mesyuarat satu sekolah pun rasanya boleh lagi muat lagi. Sebab kita pun tak sampai lagi 200 setengah. Okay, tapi kalau kita mengintegrasikan kita punya Google Meet ini kepada teleconference, maksudnya dalam bentuk live, dia boleh sampai 100,000 viewer untuk melihat satu sesi tersebut. Dan yang keempat ini yang saya akan berminat untuk berkongsi nanti, kita akan mengintegrasikan bagaimana Google Meet ini boleh integrasikan dengan Google aplikasi for education yang lain. Contoh dengan Google Calendar, Google Drive, Google Classroom. Takde. Kita boleh tengok. Kak Rosana, ada Kak Rosana nampak tak muka saya? Tak nampak. Okey, kalau yang tak nampak skrin saya, pergi dekat bahagian people yang ada 35 orang tu, klik, dia akan keluar senarai. Tak. Okey. Senarai cari nama saya. Dekat bahagian people. Okey. Dekat bahagian people ada nama saya atas dan bawah. Okey. Atas dan bawah cari nama yang saya yang ada gambar slide ataupun ada gambar pin kat situ. Klik je kat situ. Okay, Kak Syikin, kalau tak ada suara Kak Syikin, macam katan tadi kot. Cuba refresh balik. Tengok dekat speaker. Tap di speaker.
Okey, Ida, kejap lagi saya akan hantar link pendaftaran semula ya. Dia nak tengok ni je, pro and con je. Macam mana nak off mic? Okey, nak off mic, klik dekat screen, akan ada naik, ada naik pop-up atas tu. Lepas tu, klikkan, bagikan warna merah. Okey, yang belum daftar tu saya hantar link baru tu. Okey, silakan. Tak ada masalah. Okey, so bagaimana kita nak memulakan? Okey, Anis Sabrina Zain Tumbah ni siapa? Student ni, kalau tak saya dinaikkan dia. Dia siapa tak kenal? Anis Sabrina Zainumba. Ke anak Kasep? Belum daftar. Kena daftar dulu ke? Tak tu. Anak Nida tu. Request nak join. Anak Kak Nida. Kak Nida nak join lah tu. Aliza. Aliza Sulaiman. Email apa? Dia ulah tadi. Nida tu. Abang tinggal tu sebenarnya. G. Okay. Kita settle sekejap eh. G-601-601-222 Ain, beli. Tak apa ya kawan-kawan, kita santai je. Zaliha, mungkin lain rumah tu slow sebab tu awak dengar suara saya tersekat-sekat. Tak apa, janji awak dengar, janji dia boleh dengar bercantumlah balik. Kak Santa, kalau terrecord tu pergi dekat traffic light, dekat more option, ada 3 titik secara menegak itu, stop recording. Okay. Kak Rozana, hari ni kita belajar tentang Google Meet dengan Google Keep. Okay, kita buat minit mesyuarat bersama-sama dengan rakan. Tak payah kita je yang kena buat, SU je kena buat minit mesyuarat. Tu je nak insyaAllah lah. Wah, best tu. Best tu. Orang-orang kuat dah bersuara. Okay. Tak, sebab mesyuarat dapat habis sekarang kena minit catat sendiri. Okay, insyaAllah Kak Sam. Sorry ya, dalam ni ada cikgu lelaki, so siapa-siapa tu tolonglah pastikan jangan nampak aurat. Dalam ni ada cikgu lelaki, ada tua pengetua, ada cikgu Halim. Takut ada yang tak perasan. Ada tu yang okay, thank you. Okay, terima kasih Kak Mazni. Okey, perkara yang perlu adalah untuk Google Meet ini. Okey, kita boleh menggunakan handphone, kita boleh menggunakan laptop, boleh menggunakan iOS, boleh gunakan Mac, Safari boleh, semua platform boleh digunakan untuk Google Meet . Cuma untuk handphone kita kena ada sedikit tambahan, kita kena install dalam dalam handphone kita lah, macam Kak Tan buat tadi. Okey. Dan juga perkara yang keempat, kita kena Google ID, kita kena ada. Maksudnya Gmail boleh. Cikgu Alim tak pandai guna tak apa, sebab tu kita nak tengok ni. Kita nak belajar insyaAllah. Kita sharing sahaja. So kalau kita menggunakan Gmail biasa pun kita masih boleh guna Google Meet. Okay. Semua paparan untuk Google ID biasa just sedikit kurang sikit. Semua dia secara basic sahaja. Kalau kita tengok dekat bahagian more tu pun, kalau kawan-kawan klik dekat more tu, okay. Cuba buat dulu. Di bahagian kanan, kanan bawah tu, okay, ada more option. Ada 3 titik traffic light secara menegak. Sekejap dia, kat situ ada record now. Jangan record. Saya tengah record. Okay, kat situ ada record now. Clear up. Kat situ ada full screen. Ada turn in caption. Setting. Use phone for audio. Itu ada 2, 4, 6 perkara. Tapi kalau kita tengok dekat bahagian Google ni, yang dekat saya punya slide ini, Google biasa, ID biasa cuma ada 5 sahaja. Dia tak ada record now. Tapi masih lagi boleh digunakan lah kalau kita nak buat kelas yang sedikit dalam setakat 25 orang, kita boleh lagi. Sebab nota ni pun saya beri kejap lagi. Saya bagi pengenalan saja untuk kali ini. Okay. Kita mula-mula sekali nak start a meeting. Okay, kita boleh buat meeting sama ada meeting dengan pentadbir kita boleh, meeting dengan rakan-rakan boleh. So selepas ni kalau kita nak buat meeting panitia pun boleh juga sebab kita boleh face to face melihat rakan-rakan dan kita boleh present. Macam sekarang saya melaksanakan sesuatu present. Sambil present tu pun macam tadi mula-mula tadi kita tengok muka kita sama-sama. So boleh berkolaborasi bersama-sama lah. Okay. Okay, ini paparan untuk Google Meet.
Okey. Macam mana nak bermulakan Google Meet itu? Okey, yang pertama kita pergi dekat Google Apps icon. Okey, saya akan tunjukkan di sini. Okey. Okey, pengetua tak apa pengetua, boleh guna handphone pun. Cuma nanti bila guna handphone nanti dia kena dia tak ada kena cari-cari, dia terus pergi pada Google Meet. Tapi sekarang pengetua tak boleh buat lah sebab pengetua pakai handphone. Yang pakai handphone dia tak boleh buat sebab dia kena leave dulu sesi ini baru dia boleh buat. Kita boleh cuba kejap lagi. Okey, bila gambar saya nampak tak? Gambar pengetua nampak ke tidak? Sekejap ya. Cikgu Razali, Razali. Ah, nampak handsome lagi tu. Berbaju kuning. Okay, insyaAllah cikgu. Terima kasih cikgu. Okay. Okay. Ini namanya Google Apps. 9.9 dot di bahagian atas tu. Bahagian atas kanan nama di Google Apps. Klik, lepas tu kita cari Meet. Okay. Kalau di luar ini tak jumpa, cikgu pergi dulu dekat Gmail. Masuk dulu Gmail, Meet ini ada. Okay. Ini Meet hanya di ada apabila kita menggunakan G Suite. Sama ada edd.edu.my ataupun MOEDL. Okay. Saya rasa saya nak gunakan MOEDL lagi senang. Ke kawan-kawan semua ada EDD? Hai Kak Ina. Hai. Ya pengetua, suara tak ada pengetua. Memang saya off kan. Macam Kak Ina pun sekarang saya off kan dia. Okay, saya ada kuasa untuk ni. Sekejap lagi kan kita akan buat eh. Okay, first kita Google Meet. Kita pergi Meet. Okay, klik Google Meet. Okay, so dekat sini paparan dia. Okay, sekarang ni dah papar dekat sini. Saya nampak muka ramai-ramai. Saya tak nak tengok muka. Saya nak tengok paparan. Okey, kalau tengok dekat sini. Okey, sekarang Keep dengan Meet. Bertanya, saya sedang record kan sesi bernama Keep dan Meet. Okey, tengah record. So, saya tak boleh tekan start meeting lain lah sebab sekarang dia sedang berlangsung. Okey, so sekarang katakan okey, untuk masuk guna MOEDL. Okey. Untuk Google Meet ini, dia punya dashboard macam-macam cantik. Hari-hari berubah. Itu saya tak ada kuasa untuk mengubah. Dan kita tak boleh nak tentukan corak apa untuk hari ini, corak apa untuk hari ini. Sebab dia memang dah keluar, dia dah apa? Dia dah sediakan setiap hari. Okay. Okay, bila kita pergi Google Meet, okay, meet.com.my. Okay. Kita just tekan join. Okay, sama ada kita nak buat a meeting ke ataupun kita nak join meeting lain lah. Okay, kita klik. Okay, contoh saya tulis sini demo. Kak Rosana tak apa, Kak Rosana pergi je ada nota. Ramai tahu nak akan nak pergi tandas. Contoh saya buat demo eh. Okay, demo continue. Ini tak ada masalah sebab saya menggunakan laptop yang menggunakan dua akaun. Kan kita dah pernah belajar kan. So, contoh saya offkan mic di awal ini. Okay, sebab saya tak nak dia mengganggu kita nanti. Okay. Turn off kamera sekiranya kita tidak ada perbincangan. Dan saya lebih galakkan kalau saya punya peserta untuk offkan kamera sebab dia lebih menjimatkan data. Lagi-lagilah kita punya time ni nak menggunakan data yang banyak. Okay, bila kita dah buat begitu, okay, kita tekan join now. Okey, dia terpapar di sini link. Saya tunjukkan, saya bolehkan di sini. Okey, link ini kita ambil, kita bagi dengan orang lain. Itu sahaja. Senang kan? Okey, so saya close ni kejap. Okey, okay, so saya kenali dahulu. Okey, okay, ini paparan yang asas. Okey. Di mana di bahagian atas ini yang ada gambar orang ni adalah people. Kita boleh lihat siapa yang ada dalam ruangan kita. Dan sekarang saya seorang lah. Okay. Yang kedua, di ruangan chat. Ya, Cikgu Vivian. Di bahagian info pun boleh. Nah, ni chat kalau kita nak berkomunikasi dengan rakan yang lain lah. Okay.
So kita boleh lihat kat sini, okay, yang ini sedang adalah akaun kita lah. Okay, next kalau kita tengok dekat more info details, okay, dekat sini ada bahagian details, di mana di sini juga ada join info. So kita copy je, lagi mudah lah. Kita klik dan kita hantar kepada kawan kita, sama ada dekat melalui Telegram ataupun melalui WhatsApp, apa sahaja channel yang kita nak lah. Okay, dan juga ada satu lagi di bahagian ruangan ini, ada attachment. Okay, ini yang saya menyatakan tadi, integrasi bersama Google Meet bersama dengan Google Drive. Di mana dalam Google Drive kita ada mungkin kita ada dokumen, mungkin kita ada PDF, mungkin kita ada video, mungkin kita ada form yang kita nak share dengan rakan-rakan kita. So dia terletak ini di bahagian attachment. Okay. So di bahagian bawah ni off mic. Kalau kita on di warna putih lah. Kalau kita off di warna merah. Okay, sebelah dia adalah kamera. Tengah-tengah tu jangan tekan, nanti leave call bye-bye lah. Okay, kalau turn on caption ni, dia akan type semua apa yang dia dengar suara. Okay. Contoh dia tak dengar suara kan? Okay, sekarang katakan saya on ni. Okay, bila saya bercakap, dia akan terus menaikkan, tapi versinya bahasa Melayu lah. Bahasa Inggeris lah. So, dia tak akan keluar di sini lah. Dia just tulis tu okay je lah. Nampak ni. Okay je dia tulis. Okay, saya tekan off. Okay, so kalau dekat present now. Okay. Bila kita tekan present now, akan terpapar window dengan your entire screen. Okay, so window maksudnya kita nak paparkan satu-satu. Okay, contoh ada window di sini, ada sini. Nak paparkan ni lah, ni saja. Contoh saya sekarang ada 3 tab kan, nak paparkan yang ini saja. Kalau entire screen, maksudnya akan nampak keseluruhan screen dia. Okay, cuba saya buat entire screen. Tak boleh sebab saya tengah share dengan kawan-kawan. Kalau tengok entire screen saya, okay, nampak kan tu? Okay, sini ada screen saya, dekat tepi ni ada Telegram. Bukan, ni adalah Meet saya tadi. Bawah ni ada Telegram. So dia nampak keseluruhan komputer kita. Okay, saya cancelkan. Okay, so seterusnya more option. Okay, more option kat sini ada record meeting. Kita menggunakan record meeting ni, yang host biasanya akan merecord. Di mana apabila kita merecord perkongsian kita, automatik dia akan merekod satu sesi ini, keseluruhan ini, sekali dengan di bahagian ruangan chat. Okay, di bahagian ruangan chat kita ini. Dan kita tak payah tekan save pun. Dia automatik selepas dalam lebih kurang 10 minit itu, video dan juga ruangan chat ini dalam bentuk dokumen, Google Doc, akan terus ada dalam Google Drive kita. So senang cikgu. Contohlah saya mengajar PDPC saya kan. Okay, bila saya dah habis kuliah, okay, automatik saya akan, sebab kuliah kita, kuliah ataupun tutorial saya, tak semua pelajar boleh masuk. Mungkin dalam kekangan internet. Tak ada masalah, video tersebut saya sharekan dalam grup, so diorang boleh dengar. Sambil itu, kalau diorang tak faham, diorang boleh tanya teruslah melalui WhatsApp ataupun melalui Telegram kumpulan masing-masing lah. Okay, function yang seterusnya adalah change layout. Okay, change layout, saya klik, okay, ada paparan di sini. Okay, sidebar maksudnya di bahagian tepi ini semua saya lihat gambar-gambar peserta. Spotlight memang tak nampak apa-apa, cuma nampak paparan sahaja. Dan juga tile. Tile macam saya hantar dalam group tadi, muka nampak ramai-ramai. Itu adalah ataupun auto. Kalau auto, biasanya dia akan keluarkan muka siapa yang, paparan siapa yang bersuara. Kerja sekarang paparan saya, dia berkelip-kelip tu sebab saya yang bersuara. Okay, function yang seterusnya sama full screen kalau kita nak teruskan full. Okay, paparannya yang lain sama. Okay, kalau setting, tengok setting ni di bahagian audio. Okay, kita punya mic, kita punya speaker. Okay, contoh testing. Okay, maksudnya dengarlah tu. Okay, kalau video, kamera off. Kalau kita nak onkan dia, boleh. Kejap saya onkan sini. Okay, contoh saya tengok dekat bahagian setting. Okay, kita tengok bahagian video. Okay, nampaklah sini. Kalau kita ada banyak video, video cam, kita boleh klik, kita boleh pilih lah. Macam saya memang yang laptop saja, saya tak banyak ni. Okay, sama ada 360 atau 720. Kak Rosana, kalau pakai handset memang tak ada option ni.
Okay, standard lah ni untuk setiap kali kita nak hantar apa ni video kita dalam bentuk bagaimana pula, ya, ataupun nak hantar audio saja. Okay, kita done. Okay, so itu adalah paparan yang biasa. Okay, setakat ini rakan-rakan dapat ke tidak? Kita boleh So yang ni saya leave lah call dulu. Ni tak guna kan? Saya leave call dulu. Saya leave. Okay. Kak Zura ni baru masuk. Okay. Okay. Ni saya dah settlekan. Okay, yang ini. Yang ini yang saya berkongsi semalam untuk menjadikan meet kita lebih interaktif. Dewa Khatijah. Ya, saya. Semalam pun dah mula kan? Semalam tak ada. Kami tak buat. Semalam saya dekat ididik je. Belum lagi. Kita belum baru first. Ini pertama untuk kita semua. Ini pertama. Khatijah, sekarang kita ada 41 peserta. Ya, saya. 41 kan? 41, cikgu. Berapa orang peserta ni? Satu yang join sekarang lah. Yang sekarang kalau ikut kan ada dah left 39, ada yang terleft. Kak Rosana kalau nombor ni cepat sikit. Okay, tak apa juga, teruskan. Boleh ya? Okay. Itu hari, cikgu, itu hari saya dah buat meeting lah gunakan apa, GC. Menggunakan Google Classroom. Oh, cikgu kata. Kenapa tu? Ya, saya. Cikgu Ho buatkan, jadi kita orang guna terus. Alhamdulillah lah tu. Cikgu Ho buatkan, jadi kita orang gunakan. Maksudnya dah pandai lah tu. Dah elok dah. Tapi susah lah. Susah. Bukan pandai. Dia punya susah. Pandu Ho dah settingkan semua masa tu. Tak apa, dia orang join je. Sekarang join je. Tak apa lagi, kerja-kerja. Tak tahu. Baguslah, kita boleh buat meeting. Guna yang ni lah senang. Guna yang ni senang. Masalahnya dah tersakut-sakut. Siapa yang bercakap tu? Cikgu Samaria. Siapa lagi? Kakak kesayangan pengetua lah. Adik kesayangan. Aku ni muda lah. Jalan. Puan kata, cikgu-cikgu kata jap boleh jalan. Okay, silakan. Okay, Kak Seb, kalau yang tersekat-sekat tu mungkin disebabkan line internet, insyaAllah. Okay, macam mana jadikan dia lebih interaktif? Betul. Okay. Tak punya. Okay, mana pula saya punya ni? Ni. Okay, yang pertama, kalau dilihat, kalau saya nak tunjukkan saya punya ruangan ini, okay, saya tunjuk terus siap-siap. Okay, kalau tengok dekat sini, luas nampak tak? Okay, saya tak tunjuk, tak buat sebab saya tunjukkan slide saja. Okey, tapi sebelum itu rakan-rakan, nampak tak sekarang saya sedang membuat wow di bahagian kiri bawah. Okey, kalau tengok di bahagian kiri bawah tu, dekat bahagian attachment, saya ada bagi slide ini. So nanti kawan-kawan bolehlah ambil slide ni dan boleh buatlah di rumah, insyaAllah buat revision lah sebenarnya. Okey, di mana nak jadikan dia more interaktif, yang pertama adalah kita nak melihat siapa yang hadir dalam apa, sesi inilah. So kalau macam tadi, kalau perasan dekat bahagian lady, saya ada hantarkan ramai ada bentuk grid, view grid tersebut. Okay, so macam mana nak install ini? Yang pertama adalah, okay, semua pakai Gmail sebab dia boleh masuk Google Meet kan. Okay, so saya akan hantar link ini. Nanti kalau kawan-kawan dah buka link ini, boleh terus klik je. Dan sekarang macam saya pergi sini, klik je. Okay, sekarang saya hantar dekat ruangan chat. Siapa yang pakai handphone, saya rasa tak ada. Salah. Handphone dia tak boleh buat sebab dia tak ada tambah extension ni. Dia kena install lain. Copy. Okay, Ctrl V. Saya tekan enter. Okay, cuba klik je kat situ. So dia akan buka paparan, satu paparan mengenai Google Extension.
Tak apa Kak Datin. Nanti boleh buat dekat laptop. Dengar dahulu. Okey, dia akan keluar paparan Google extension. Okey, dia akan tulis situ Google Meet Grid View. Kalau rasa nak install, okey install, nanti kita boleh tengok sama-sama apa yang keluar lah. So yang pakai laptop yang boleh guna. Dia klik dia kat situ install. Jadi akan minta panggil apa? Cikgu pakai handphone, tak boleh. Cikgu kena dengar je suara saya petang ni. Apa? Saya pakai laptop ni. Ada laptop. Saya pakai laptop. Kalau pakai laptop, nampak tak link dekat ni? Dekat chat. Tu HTTPS tu. HTTPS ni. Cikgu Vivian pakai MUEDL ya? Okey, nampak tu. Okey, klik kat situ ada extension. Saya pun tak tahu mana saya pukul ke dia tu. Okey, klik kat situ. Okey. Okey. Kenapa Cikgu Vivian tak boleh nak install tu? Add to Chrome ada. Yelah. Cikgu Siti, boleh tanya tak? Ya saya. Cikgu. Ya saya, silakan. Ya pengetua. Cikgu lelaki sekarang ada berapa orang yang join? Cikgu lelaki yang join. Pengetua dengan Cikgu Alim. Dua orang kan? Orang lain tak ada? On the way. Cikgu. On the way. Dia tahu tak? Sebenarnya diorang tahu sebab Salvia dah belakang dalam tahu tak? Bulletin. Dah. Wah, dia tak buka lah tu. Dia tak buka bulletin lah tu. Tak apa, cikgu teruskan. Okey, Cikgu Vivian, add to Chrome. Klik. Salvia dah jawab. Dia kata dia dah post dekat bulletin dengan Bin. Kalau Bin ni lelaki pun ada. Cikgu lelaki pergi shopping dia ke tu keluarga. Kak Sabaria buat live. Dia pun nak masak, tertidur kot. Kak Sabaria buat live. Okey, masih lagi ada lagi ramai kata tak boleh install ya. Okey, sekejap ya. Saya gunakan akaun MUEDL. Okey, saya ambil link ni. Kursi. Saya pergi dekat sini, saya paste, saya enter. Okey, so dia akan keluar extension ni, add to Chrome. Ada tak? Saya buat sama-sama. Ya betul Sabia, add to Chrome. Okey, saya tekan add to Chrome. Okey, kalau kita nak baca, kita bacalah kat sini kan. Okey, kita add to Chrome. Okey, add extension. Okey, turn on scene sebab ini menggunakan MUEDL kan. Okey. Scene to the net, this account on the yes. Mesti jadi macam tu lah. Bukan kurang. Okay, ada siapa yang dah berjaya tak? Belum. Okay. Bila dah berjaya, dia akan keluar sendiri. Remove from Chrome. Maksudnya dia dah install lah tu. Okay. Di mana? Dia akan terpapar. Alahai. Saya dah tak boleh masuk lagi link yang tadi. Okay. Sekejap ya. Cakap nanti suruh hantar video. Okey, sekarang dah terpapar di atas sini. Kalau kawan-kawan boleh tengoklah. Di mana kita boleh klik nak tengok participant dengan video saja ke ataupun kita nak highlightkan speaker
ataupun kita nak tengok semua. Okey, bila saya tekan kat sini dia akan keluar semua peserta. Okey, itu adalah untuk view. Okey, ini adalah untuk kegunaan biasanya untuk para guru lah sebenarnya tengok para pelajar tu masuk berapa ramai. Okey. Okey, itu yang pertama. Ya, kalau yang dah berjaya alhamdulillah. Okey. Okey. Yang kedua, Google Meet. Adalah ini berkaitan dengan guru juga ya. Di mana kita nak mana? Ini. Di mana kita nak tengok siapa yang masuk dalam bentuk sekarang saya boleh keluarkan data dalam bentuk Google Sheet. Maksudnya apa namanya apa senarai kehadiran akan terus ada dekat kita punya paparan lah. Jadi saya boleh buat tak kat Maria ni? Sikit satu apa? Sikit satu ni. Bitch. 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 JP besar. Open new tab. Ah, kalau yang dah keluar, kalau dia dah keluar remove tu Chrome tu maksudnya dah install dah. Lepas tu cuba tengok dekat bahagian Meet. Okey, kecil, O besar. Ida ada, video ni akan keluar balik. O besar. Macam mana nak guna? Okey. Sekarang dekat bahagian Meet tak nampak apa-apa sebab sekarang bukan Kak Mariani yang hostnya. So nanti bila Kak Mariani host, baru Kak Mariani nampak student. Google kelas kan? Google kelas kan? Okey, Cikgu Zarina, Kak Ina, dia leftkan akak. Macam mana boleh left? Kita ramai ni baru tak sampai 50. Okey. Contoh, okay, katakan Google Meet saya ini. Ini saya buang. Google Meet saya ini, saya import diri saya sendiri. Saya copy. Sekejap ya. So dia akan terpapar kat sini. Ini saya tarik di saya panggil diri saya sendiri. So bila saya tekan admit, maksudnya yang Siti ni yang keluar. Okay. Kat mana nak tengok nanti dekat sini. Okay. So akan keluar di sini. Okay. Dua orang. Okay. Okay. Kalau tengok, kalau kita dah install, nanti bila kita refreshkan kita punya itu, sebab sekarang kawan-kawan baru install, so dia tak keluar. So nanti bila dah install, lepas tu buat Google Meet ataupun join Google Meet yang lain sebagai pelajar, sebagai peserta, masih boleh buat. Kak Zarina, Kak Mazni, Kak Zarina beritahu tu. Senang je, betul senang. Okey. So sekarang okey, ini paparan dia. Okey, so yang kedua adalah bagaimana kita nak melihat kehadiran. Okey. Saya hantar ini. Cikgu Vivian, ikon itu ada selepas link dengan Google Meet. Ikon itu ada selepas sebelum gambar people. Dia ada macam ni. Ini. Dan siapa yang tak perasan, ikon ni ada begini. Yang saya bulatkan itu. Okay, lepas dah extension itu je. Hari ni kita belajar extension je, itu saja. Lepas tu kita belajar buat meeting minit pula. Nah. Okay, so saya hantar link yang kedua untuk
penggunaan dulu juga, lepas extension baru ada ke? Ya, lepas kita install extension aja. Hari ni kita Google Keep ni semua ada extension, lepas tu dia bagi peluang kita untuk online saja. Maksudnya kita bincang ni kita boleh tengok paparan kita punya kan? Ya, saya menggunakan Google Meet ini untuk PDPC saya, kuliah saya dengan tutorial saya. So bila saya buat kuliah, pelajar akan masuk. Oh. Dia orang pun boleh present sambil itu. Ya betul Kak Mazni, saya record, saya sedang record. Okey. Cikgu Siti. Ini pelaku tak lupa dia kena ada laptop kan? Oi, Cikgu Siti. Ya, saya sedang mendengar. Kena ada laptop. Ah. Ya, cikgu. Siapa ni? Siapa ni apa? Budak-budak kita, kalau kita nak buat kelas, dia kena ada laptop kan? Pakai handphone. Saya handphone boleh. Handphone pun boleh. Macam pengetua bagi tahu kita kena ada dengan pelajar. Tak semua ada laptop. Dan tak semua ada data, cikgu. Sebab tu saya kata tadi kalau pelajar saya tak boleh join, tak ada masalah kita. Betul. Kita ada function record. So kita recordkan PDPC kita tu, kita hantar. So nanti pelajar tu pun boleh tengok apa yang kawan dia belajar. So online dan offline lah. Okey. Yang kedua adalah tentang Cikgu, teruskan cikgu. Okey, terima kasih pengetua. Yang kedua adalah berkaitan kita punya attendance. Okey. Di mana yang attendance saya akan copy. Saya akan hantar di ruangan chat. Ya betul Kak Mazni, yang saya ajar ni sekarang untuk guru je. Dua ni untuk guru. Yang pertama tadi tentang apa nama tu? View grid. Yang kedua untuk attendance report. Kak Zura ini line slow. Tak dapat dia nolongnya Kak Mazni. Okey. Sama juga dengan apa nama caranya? Kita pergi dekat Google, kita pastekan link tersebut. Lepas tu kita tekan enter. Papa rumah ke pak cik yang handsome tu. Okey. Kalau dapat bentuk apple dan tanda right. Okey. Maksudnya boleh lah. Okey, so tekan add to Chrome. Okey, tekan add to Chrome. Okey, tekan add to Chrome. Sama juga add extension. Okey, turn on scene. Okey, close. Dia akan papar kat sini, remove from Chrome. Maksudnya dah lah tu. Okay, ini pun untuk guru. So, dia akan paparkan dalam bentuk Google Sheet. Saya dah padam tadi. Google Sheet, di mana dia akan paparkan semua yang hadir. So, kalau katakan hari ini ada 42 orang, dia akan hantar Google Sheet. Dalam bentuk Google Sheet tersebut, ada 42 orang nama. Okay, jelas tu. Okey. Tu yang kedua. Okey, yang ketiga ini yang ni untuk student. Untuk cikgu pun boleh juga. Okey, yang ini kejap lagi baru saya akan tengok berjaya ke tidak rakan-rakan buat. Okey, di mana dia panggil not ataupun reaction icon. Okey, saya klik, saya hantar dekat ruangan chat. Kalau pakai handset, screenshot je lah. Tak apa kan, nota ni memang ada dalam bahagian attachment. Kau tengok dekat bahagian attachment ada. Okay, so yang ini, bila dah buat,
boleh buat bagi kebenaran kepada para pelajar kita untuk buat reaksi sama ada penjelasan kita tu bagus ataupun dia tak faham ataupun dia suka dengan penerangan kita ataupun kita buat lawak pada dia hantar ikon emoji ketawa tu ataupun well done. Okey. Paparan yang 6 ini akan keluar bila kita tekan thumb up. Ataupun semasa dalam pembelajaran dalam kita punya sesi perkongsian tersebut, ada nak bertanya, dia boleh angkat tangan. So tangan dia akan melambai-lambai. Okey. Contoh. Caranya sama juga ya, perlu saya ulang ke tak? Saya rasa tak perlu. Okey, siapa dah buat? Cikgu Tipah dah buat dah. Siapa yang dah buat? Okey, Kak Mari dah buat. Okey, cuba Kak Mari ni hantar bagi emoji. Bunyi apa tu? Bukan kawan-kawan saya tu. Oh. Itu gangguan. Sebab saya cuba nak tunjukkan nak raise up ni. Okey. Sekejap, cuba saya tunjuk kejap. Boleh tak? Nampak tak ada kat bahagian bawah tu ada melambai-lambai? Haa, tunjuk. Mana? Okey, tak faham kat mana. Tak nampak. Okey, tak nampak. Maksudnya kena install dululah. Okey, dah install belum? Okey, dah install. Lepas tu cuba tekan refresh balik. Dalam paparan kita punya tadi. Okey, yang pertama, okey, pastikan dah install. Okay, sekarang ni boleh refresh. Boleh tekan je refresh. Okey, katakan tadi kita ambil ni kan. Kita dah copy. Kita paste dekat sini. Sama juga, dia ada tekan add to Chrome. Okey, add to Chrome. Okey, sekarang tekan add to Chrome. Kak Siti Mara ni dah buat, saya nampak emoji love kat situ. Kak Siti Mara ni dah boleh buat. Okey, Kak Masrina dah buat. Okey. Saya tekan add to Chrome. Sama juga add extension. Sabia dah raise hand. Okey, turn on scene. Itu je step dia. Step dia sama je. Itu close. Okey, Ida dah. Ini pun nampak semua. Ida, Serina dah. Kak Zu, Kak Ina. Hai, Kak Ina terus left. Refresh balik baru ada. Dah ramai dah buat. Refresh mic ke? Ya, Cikgu Vivian. Refresh, tekan je F5. Tepuk tangan dah ada. Wih, banyaknya. Okay, saya tunjuk kat sini apa yang saya nampak ya. Okay, ni yang saya nampak tadi. Kalau kawan-kawan boleh nampak, di bahagian bawah ini akan terpapar lah yang cikgu-cikgu raise hand ke, nak bertanya ke, yang buat love ke, yang tepuk tangan ke. Masing-masing nak bertanya. Semua nak bertanya. So, masuk ke situ ada ikon pertanyaan dan juga ada ikon untuk reaction. Sama ada penyampaian kita itu pelajar suka ke tidak. Ada masalah ke tidak. Tak ada masalah, cik pengetua. Pengetua ada banyak ni. Kami boleh bantu nanti. Sabia nanti buat khas untuk pengetua. Alamak. Okay, so ini adalah perkongsian untuk Google Meet. Okay,
apa gunanya Google Meet ini? Okey, yang pertama kita boleh buat workshop macam sekarang. Kita bagi pengalaman workshop secara online. Kita boleh buat tutorial secara online. Kita boleh buat pembelajaran secara online dan juga tak terkecuali kita boleh buat meeting secara online. Okey. Ya, okey. Yang ini yang serius sikit baru kita masuk. Yang ini baru kita boleh gunakan yang rest itu. Okey. So yang lain bersedia tak untuk kita buat step ni? Oh, cikgu ni baguslah. Oh, ha? Cikgu Siti. Ya, saya. Pakai meet ni kita boleh cakap, kemudian kita boleh paparkan kita punya data ke apa ke kan? Tanya nak bincang. Ya, saya. Kan? Ha, betul. Alhamdulillah. Ha, pengetua dah cepat tangkap tu. Ha. Terima kasih pengetua. Betul atau betul tersebut. Saya nak masuk data tu, saya tak faham tu mana nak masuk. Boleh buat tu sebenarnya tu. Baru nampak mereka nak tanya. Tadi saya dah kena reference tak jadi. Okey. Saya tak ada soalan dah kat bahagian chat. Okey, yang ini. Macam mana kita nak mengintegrasikan Google Meet kita dengan Google Calendar, dengan Google Drive macam saya bagi tahu tadi, dan juga Google Classroom. Okey, yang ini. Kalau nak buat nota, boleh sediakan nota. Okey, tapi step dia satu je sebenarnya. Okey, step dia satu sahaja. Okey, yang mana? Yang pertama, okey, kita pergi ke Google Calendar. Bila kita buat Google Meet Calendar ini, yang pertama kebaikan dia adalah dia boleh bagi kita reminder. Pukul 2:30 ini ada bengkel dengan rakan-rakan. So dia akan pop up dalam handphone kita lah, sebab Google Calendar semua handphone ada Google Calendar tak, kalau tak salah saya lah. Okay. Yang kedua, tapi daripada itu kita boleh melihat apakah yang pengetua ataupun pentadbir yang nak kita lihat, kita sediakan sebelum masuk mesyuarat. Dan yang seterusnya, kita boleh masukkan link ini ke dalam Google Classroom. Okay, ini untuk pelajar lah. Okay. Yang pertama, okay, ini Google Calendar. Ini kita boleh masukkan file. Ha, daripada Google Drive kita, apa yang ada dalam Google Drive semua kita boleh masukkan dalam Google Calendar ini bersama-sama dengan Google Meet. Okey, yang ini adalah kita mengintegrasikan Google Meet itu dalam classroom kita. Okey, contoh classroom saya ni banyak. Okey, saya pilih classroom yang ini saja. Okey, cuma step yang ketiga ni, kalau pelajar itu mempunyai inilah komputer dan juga requirement yang sesuai lah. Kalau tak, just gunakan yang seminima yang mungkin lah, insyaAllah. Okay, so kita akan buat yang ini. Okay, yang ini kawan-kawan boleh buat. Okay, siapa yang menggunakan laptop, okay, buka new tab. Okay, tekan new tab. Okay, cari calendar. Okay, pergi dekat 9 titik ini. Calendar. Guna MOE boleh, guna Gmail biasa pun boleh, tak ada masalah. Okay, dia kalender, dia akan buka paparan hari ini 7 April. Macam ni saya dalam bentuk bulan. Okay. Ya, terima kasih respon Kak Mas Rina. Kita boleh buat traffic light menggunakan MOE tadi. Cikgu Siti, saya boleh tak? Ya, silakan. Oh, cukup. Ya, silakan. Kalau saya punya maklumat, data saya letakkan dekat apa ni? Alah, lupa pula. Saya letakkan dekat mana eh? Nanti saya tanya, nanti. Dalam komputer ke dalam drive? Saya letakkan dalam komputer. Okey. Boleh kan tunjukkan? Boleh. Semasa kita meeting? Boleh. Kalau cikgu nak tunjuk sekarang pun boleh. Oh, macam mana buat? Sekarang cikgu pakai laptop ke handphone? Saya pakai laptop. Pakai laptop. Okey. Kawan-kawan kita, siapa nak cuba pun kita boleh. Kandida senyum sikit. Okey, pengetua pergi di bahagian bawah. Okey, ada present now. Present now.
Kenapa? Tak nak keluar pun. Okey, ataupun pengetul klik tak dulu. Tak ada, tak ada. Klik. Right klik. Pengetul left apa? Kiri, kiri, kiri. Klik, lepas tu nampak tak gambar mic? Gambar mic, gambar video. Lepas tu ada turn on caption. Lepas tu ada present now tak? Okay, ada tak? Present now, lepas tu call ada lah. Dia tanda ni dek pengetua. Pengetua nak buat yes on, yang lain sekejap eh. Pengetua dia tekan present now, dia akan keluar window dengan entire screen. Kak Ina dah buat muka kucing dia. Nanti lah saya tak nampak pun. Okey, nampak. Nampak. Okey. Klik eh. Klik dia, lepas tu tekan. Present now. Okey, dah klik dah. Okey. Cikgu klik dekat. Tak nampak pula. Lepas tu dia ada apa? Pengetua dia ada apa? Di bawah. Dia sekarang cikgu presentation. Okey, dah tekan present now tadi kan? Ni dia keluar warna apa tu? Ya, dia keluar warna hijau eh. Hijau? Okey, dia ada keluar your entire screen dengan Dekat tadi ni dia pusing-pusing lagi yang tengah-tengah ni. Yang tengah loading, tu loading. Maksudnya dia tengah buat lah tu. Betul lah tu. Maksudnya kalau dekat tengah-tengah tu tengah pusing, maksudnya dia akan ni lah. Akan keluar present now nanti. Okay, yang pakai laptop, present now tu ada bahagian kanan tu. Kat bawah, dia tekan present now. Okay, bila kita tekan present now tu, kita tengok siapa yang masuk je lagi. Dia ada akan ada a window ataupun your entire screen. Okay, kalau pengetu masih ikut saya ataupun Kak Tan masih ikut saya, Kak pilih lah entire screen, maksudnya keseluruhan screen. Kalau tak ada apa-apa bolehlah buat tekan your entire screen ni. Kalau ada nak rahsia-rahsia, ambil lah a window. Tapi kalau kita tekan a window, kita kena pilih lah screen mana, window mana yang kita nak tunjukkan. Kak Suzana tengah presenting. Dia tutup dah. Kak Suzana dah berjaya dah tu. Okay, Kak Tan, skrin tak boleh bergerak. Skrin jadi kelabu. Kelabu macam mana tu? Okay, sekarang Kak Zana tengah presenting. Lepas tu Kak Zana print dekat yang presenting presentation dalam kurungan U tu. Klik kat situ. Bukan situ. Atas kanan. Atas kanan sebelah chat. Okay, klik kat situ. Nampak tu. So maksudnya Kak Zana sekarang sedang menunjukkan muka dia. Okay, terima kasih Kak Zana. Okay, boleh tekan tekan balik you presenting tu, stop presenting. Okay, terima kasih Kak Zana. Okay, siapa lagi nak cuba? Mak kepada Anis Sabrina tu, cubalah. Tu Kak Marani dah tunjukkan. So maksudnya sepanjang PKP ni kita bolehlah menjalankan kita punya kuliah, kita punya pembelajaran. Ni Kak Chia dia tunjukkan dia punya Telegram. Ni Kak Chia punya. Okay, tahniah Kak Chia.
Kak Rozana pun cuba. Kak Rozana pakai handphone kan? Boleh saya rasa. Cikgu Alim guna tadi boleh. Okay, siapa lagi nak cuba? Boleh guna, kita buka PowerPoint pun boleh. Macam Kak Mariani buat tadi. Kalau kita nak buka Word pun boleh. Kak Rozana tu dah tunjukkan dia punya buku teks . Sekejap ya, kalau nak tengok Kak Rozana punya kat mana, pergi dekat bahagian people. Kak Rozana slow kejap, laju sangat kali ni. Pergi dekat bahagian people, ada nama Rozana, ada dua. Ada Rozana, lepas tu tekan Rozana yang ada gambar slide. Okay. Pandai Kak Rozana, Kak Rozana memang pandai. Okay. Itu paparan daripada handphone. Cikgu Vivian nak cuba? Kak Rozana, baik tutup dulu. Kejap lagi orang nampak semua handphone tu. Okay, paparan dia tunjuk paparan tu. Okay. Okay. Oh. Kalau nak tengok orang punya handphone, semua senyum . Stalker betul semasa ni. Pengetul dah jumpa pengetul. Oh, Kak Mazli pecah rahsia. Kak Zana respon dulu. Okay. Ya, yeah, tak nak cuba . Rasanya Kak T ada cuba ke? Tak nak. Zaliha tak ada masalah. Okay, Kak Kala cuba. Line slow pun tak apa. Janji dia dengar. Okay, kalau dekat Kala pun sama juga. Kita pergi scroll dekat people. Okay, screen. Cari nama Kak Kalawati. Kita tekan yang bahagian screen. Nampak tu Kak Kalawati sedang menunjukkan screen handphone dia. Hai Kak Iki. Hai Kak Kala. Okay, sekarang Kak Ida, Ida Syarina. Okay, Kak Kala boleh stop presenting now. Okay, Kak Kala pergi kat bawah tu, tekan stop presenting. Okay, sekarang yang sedang presenting adalah Ida. Okay, kawan-kawan boleh pergi cari nama Ida, cari yang ada gambar slide. Laju pula ya hari ni. Sorry. Nampak kecil je. Ida. Besarkan sikit. Tu dia. Dia tak ada off. Guna yang dokumen offline pun boleh. Macam saya cakap tadi lah. Guna offline pun boleh. Okay. Okay, Cikgu Vivian. Apa tadi? Screen saya automatic switch pada yang nak present. Betul, memanglah sebab sekarang siapa yang present dia akan keluar dekat paparan screen ni. Kak Nolini tengah present ke? Tak. Okay. Tu dia. Senyumlah sikit Puan Sabaria. Takut tengok muka. Hai Ustaz, Dali yang kita jalan. Dali yang lain. Ya, hilang kejap tadi. Kak Seth, kami sedang sekarang hands on untuk present now. So, walaupun cikgu bercakap di hadapan, para pelajar nak present dia punya PowerPoint, masih boleh. Dia akan angkat tangan ke apa ke, lepas tu dia akan tekan present now. So, cikgu pun boleh boleh jawab dengan dia lah. Okay. Kak Siti Hashim. Untuk pengetahuan para pelajar, kita ada cikgu lelaki juga di dalam ini. Kalau boleh digalakkanlah untuk kita offkan video untuk mengelakkan dilihatlah. Okay. Ya, pengetua. Okay, tak apa. Masih dah jalan dulu. Okay, Kak Mazina ada pertanyaan. Masih dah jalan dulu. Ke Kak Masina main cuba-cuba je? Boleh share video ke? Okay,
Kita boleh share video dekat bahagian attachment yang saya tunjukkan tadi. Memang kita boleh share. So sambil kita belajar tu, kita nak belajar tengok juga video tu sebelum kelas ataupun semasa kelas. Boleh. Dekat bahagian attachment Kak Masrina. Kalau tengok dekat bahagian attachment sekarang, saya cuma bagi dua bentuk je. Satu dalam bentuk Google Slide, satu dalam bentuk PDF. Okay. Okay, so saya share balik skrin saya. Saya tekan present now. Saya pilih saya punya PowerPoint, power slide, Google Slide tersebut. Okay. Ya, Kak Zarina, ada soalan? Oh, tak ada. Dia main-main je. Okay. Saya tunjukkan. Okay, yang ini tadi paparan Cikgu Chia buat. Ha, sampai tu saya nampak kat sini tak? Di mana di sini adalah grid. New grid. Ha, dia yang muka tersenyum. Ha, ini adalah paparan Cikgu Chia tadi. Dia kongsikan Telegram. Okay. So, kat sini Ida. Ida share. Yang mana saya sempat ni tadilah saya tengok. Okay. Ya, Kak Marani. Dah refresh tadi kan? Lepas tu dia tengok, dapat tengok view grid tu. Okay. Yang ini Kak Kalawati. Dia tunjukkan screen handphone dia. Okay. Yang mana saya sempat tadi, saya klik lah. Yang handphone kedua, Kak Rosana. So, maksudnya di sini, cikgu. Di bahagian sini, kita boleh tengok muka para pelajar kita. Ataupun kita boleh tengok kehadiran pelajar kita. Dan juga di sini adalah paparan presentation daripada rakan-rakan daripada pelajar kita lah. Okay. Dan juga pelajar pun boleh buat begitu juga. Kalau pelajar memang dia tengok paparan kita sepenuhnya. Okay. Cikgu Vivian seronok tengok kita, kawan-kawan. Cikgu Alim tu dia tengok TV tu. Dia keling-keling je dekat handphone dia. Okay. Next. Ini macam mana kita nak buat Google Calendar. Okay, boleh kita balik terus Okay, buka dulu new tab, pergi ke calendar. Okay, paparan untuk calendar dia ada macam-macam jenis. Okay, Cikgu Vivian, ini yang ditanya tadi. Ataupun siapa tanya tadi, Kak. Siapa yang kata? Dia kata dia tak dapat untuk bulan. Okay, dekat sini. Okay, saya klik. Okay, dia dalam bentuk hari, dalam bentuk minggu, bulan, tahun, ataupun dalam bentuk jadual, ataupun dalam 4 hari sebelum. Okay. Okay, katakan saya bentuk day. Okay, kalau day macam ni je lah, satu hari. Daripada pagi, pukul 1, pukul 12.30 pagi, 12.30 malam tadi, sampailah pukul 11.59 hari ini. Ini day. Okay, yang kedua, dalam bentuk minggu. Mingguan tadi dia start pada hari Isnin, hari Ahad. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Kalau kita nak set up yang sini hari hari contoh kalau Johor start daripada hari Sabtu, boleh. Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Kita boleh setting yang itu. Okey. Yang kedua dalam bentuk month. Dalam month sini memang banyaklah kalau kita tengok. Saya memang gunakan Google Calendar dalam handphone. So saya tak payah banyak lagi calendar, tak payah install lagi calendar. Boleh nak jadi saya cantik sebenarnya. Tapi sebab saya tak nak. Okey, dalam bentuk year. Okey, ni dalam bentuk year. So, tak payah nak cari tempat lain. Memang adalah handphone kita dah tersedia dah sebenarnya. Okey, katakan dalam bentuk hari. Okey, hari ini Okey, so ini kita nak buat hands on. Melaka cuti 15 April. Dia boleh cik, Kak Sab. Kat bahagian tepi ni sebenarnya ada kalender hari cuti umum. Kita onkan dia. Sebenarnya hangat kalender untuk balik. Okay. Dah pinggir tarik tak? Ya, pengetua. Bibi sekolah. Mana? Okay. Yang ini kita akan guna dekat bahagian new tab. Kan dekat bilik tu. Sebelah mic tu, ke atas tu ada tanda tambah. Ni. Cikgu nampak tak bahagian atas? Ha, ada keluar tambah. Ya, Kak Masrina. Dia dah sampai alarm dah. Reminder, ya betul. Okay, siapa yang tak ada, klik ni.
Saya rasa boleh juga rasanya. Guna klik. Saya ada hantar satu link calendar.google.com. Ha, klik je kat situ, dia terus buka kan. Alamak, dah last dah. Okay, kawan-kawan kita teruskan eh. Okay. So, dekat sini. Okay, katakan sekarang pukul 4. Okay, kita nak buat pukul 8. Saya klik dekat 8 ni. Okay, automatik dia keluar kat situ. Tarikh. So, kawan-kawan kejap lagi buat tau. Nanti kita nak cuba masuk. Boleh ke tak? Okay, contoh sama ni saya tulis demo. Demo 3 contohlah. Demo 3. Okay, so dia ada event, dia ada out of office, dia ada reminder. So tak payah lagi kita nak install lagi reminder, ada reminder. Dia boleh task. Task ni kita boleh linkkan dengan email kita, appointment slot. Okay. Sekarang katakan kita buat event. Tarikh hari ini, masa katakan kita buat pukul 7.30 pagi, tak nak lah. Petang, malam. Pukul 8 malam, kita sampai pukul 9 malam. Okay, kalau kita ada email, kita boleh add guest. Kalau tak ada, kita biarkan kosong. Okay, kat mana nak keluarkan Google Meet punya link? Okay, ini step yang penting dan paling mudah, paling senang. Klik je add location or conferencing. Saya klik. Okay, add conferencing. Dia terus ada. Join Hangout Meet. Okay. Dan terus ada satu link dekat sini. Okay, dia dah bagitahu kat siap-siap. Kak Rozana yang siap tak boleh eh? Tak boleh kot. Melainkan Kak Rozana pergi ke calendar. Google Calendar buat di sana. Kalau Kak Rozana klik dekat link yang saya bagi ni tak boleh. Kak Rozana kena pergi kat Google Calendar. Klik dekat situ. Lepas tu dia akan keluar paparan yang sama dekat sini. Okay, join a client, dia tulis kat sini dah. Up to 250 participant. Okay. So, yang ini link ni lah yang kita akan bagi pada kita punya participant lah. Okay, next. Kalau ada description, tulis description lah. Sila hadir ke apa nama? Perjumpaan sekian-sekian ke. Kak Seb, suara tak jelas. Suara saya jelas tak, B? Salvia? Jelas je. Line kat set tu slow. Mungkin line slow tu kat set. Okay. Yang seterusnya, kalau kita nak attachment pun boleh juga. Insert link pun boleh di bahagian sini kalau nak ada description. Okay, next. Yang ini yang saya beritahu tadi, yang kita boleh masukkan dengan Google Classroom. Bila saya klik dekat sini, okey, ini adalah Google Classroom milik saya. So, saya boleh masukkan. Contoh, saya masukkan Google Classroom kelas saya. Kelas yang sekarang lah, macam ni. Okey, so automatic link ini akan dimasukkan dalam kalender kelas saya. Okey, contoh saya tunjuk pukul 8. Okey, demo 3. Okay, so more option. Okay, dia akan keluar paparan yang ini. Okay, di sini kita nak modify boleh, kalau tak nak modify pun tak apa. Okay, so kita nak add attachment. Contoh, saya tekan add attachment. Saya ambil dokumen daripada laptop boleh ataupun daripada Google Drive. Okay, contoh kalau daripada laptop, saya tekan upload. Saya select file from device. Okay, contoh saya nak mengajar, so saya hantarlah PowerPoint. Dia katakan PowerPoint tentang inilah. Inilah, saya hantar. Saya dalam bentuk PDF. Okay, ataupun dalam Google Drive saya. Okay, dalam Google Drive saya ada PowerPoint, ada PDF, ada form, ada Excel, ada slide. Pilihlah salah satu. Dia katakan saya nak ambil yang ni juga dalam bentuk slide. Saya double click. So, kalau lihat, ada dua dokumen. Tadi dah masuk belum tadi?
Eh, tak masuk lagi satu lagi. PDF tak masuk. PDF tengah-tengah ni. Jadi akan. So, akan ada dua dokumen di sini lah. Dan sekarang ada satu-satu. Okay, next. Kita tekan save. Sekejap lagi saya akan tunjukkan kat mana dokumen ini, kita punya link Meet ini terintegrasi dengan Google Classroom. Okay, saya tekan save. Demo 3. Saya harap para pelajar saya faham lah kot. Saya tulis kat sini, ini sekadar cubaan. Abaikan. Nanti diorang terima sebab bila saya hantar, saya klik save ni nanti automatik pelajar saya 29 orang tu terus ke handphone dia akan terus ada notifikasi mengasakan kelas ada pukul 8 petang malam. Okay. Abaikan mesej ini. Terima kasih. Hashtag Mama Kelly. Sudah faham nantilah. Saya tekan save. Okay, bila saya tekan save, automatik ada di bawah ini. Okay, sekarang saya nak tunjukkan benda ini ada ke tidak dalam Google Classroom saya. Okay, saya pergi dekat bahagian Google Classroom. Okay, yang ni cikgu-cikgu saya buat. Tunjuk saja, saya nak tunjukkan saja. Pergi dekat bahagian Google Classroom. Saya pilih kelas tersebut. Kelas semester 2. Okay, dekat kelas semester 2 tu ada kalender. Saya pilih kalender. Okay, dah buka kelas. Ni kelas saya. Okay, buka kalender. Okay, paparan untuk bulan. Dia tak nak integrasi dah pula hari ni. Kalau kebiasaan dia akan keluar macam ni cikgu. Dia akan keluar nama dia, saya dalam bentuk assignment, tarikh masa dia dan juga jam dia. Dia akan keluar begini. Hari ni tak nak integrasi dengan saya, tak tahu. Yang tujuh ni tak nak keluar. Sebab saya dah lebih kurang 4 hari tak ada kelas dengan pelajar. Tak apalah, maksudnya dia akan keluar dekat sini dalam bentuk begini, warna biru ni. Okay, so dengan menggunakan ini, sekali je biasa paparan ini akan keluar. Okay, masuk kepada S2 punya kelas lah. Okay, selesai mengenai Google Class, Google Meet. Ada soalan? Kak Masina, dia boleh integrasi Kak Masina sebab kita kena email yang sama. Alhamdulillah. Kak Sabaria, dalam reminder tak? Ada. Kak banyak buka daripada awal kan? Apa dia, siapa tanya tu? Kak Syikin, ya Kak Syikin. Boleh buka balik pada awal kan? Macam dah lost lah. Tak apa, boleh buka dari awal. Ada video. Nanti kita akan postkan. Alright, thank you. Welcome. Okay. Okay, next adalah Google Keep. Sama juga Google Keep. Kita pergi dekat 9.2. Ada Google Keep, ada tak? Nih. Ada gambar ikon warna kuning, ada gambar mentol dekat situ. Okay, saya klik. Okay, bila saya klik, okay, keluarlah. Kalau cikgu-cikgu nak tengok atau rakan-rakan nak tengok, ini milik siapa, tengok dekat sini. Ini betul lah akaun saya, Siti Khalijah Dosah. Okay. So, kalau katakan dalam handphone kita, saya gunakan email ini dalam handphone. So, saya boleh
catatkan minit mesyuarat ataupun perjumpaan. Okey, saya tunjukkan yang MUDL-nya. Mesyuarat. Okey. Dia aku senyap aja dia orang. Dia tengah fokus. Kak Citi yang dah buat ekstra gigi tu. Oh, jangan mantuk tu dah. Mat. Saya kena tuin ni cikgu. Kita cikgu bercakap dia ada tu nampak ada. Semua jawab ada. Kita tunggu tuan pengetua cakap. Rindu nak dengar suara pengetua. Apa nak cakap saya dengar dulu. Pantun siap, pantun siap. Okey, ini pembaharan Google Keep saya. Cikgu, mana boleh dapat tu cikgu? Kepala otak Angel lama cikgu. Okey. Okey, ini pembaharan Google Keep saya. Google Keep ni pun tak main telefon dah nilai tu. Boleh susah sikit lah. Nak klik sana. Yang best ni yang pertama tadi sebab benda tu nampak paparan saya. Bagus. Satu asar lah cikgu. Haa, tu lah salahnya nak cepat ni. Nampak cuman apa? Okay, saya off mic sekejap ya. Gangguan sekejap. Okay, saya terus ya. Okay, ini paparan Google Keep saya. Di mana yang pertama tadi, ini adalah nota-nota saya yang ada. Ini gunakan akaun MUDL saya. Okay, so apa yang berlaku dekat sini, saya boleh tulis melalui handphone. Okay, jadi saya akan share dengan kawan-kawan. Okay, yang kedua, kita boleh buat reminder. Contoh ni saya buat reminder hari tu, Pak Juli nak pinjam kamera. So saya just click reminder and then saya tulis apa dia, apa yang dia message dekat saya. Saya tepek dekat sini. Lepas tu pada pukul 8 pagi, dia terus remind saya lah. Dia terkeluar pop-up lah. Kita boleh tambahkan collaborator, kita boleh tambahkan warna. Contoh tukar warna, boleh tambahkan gambar dan juga kita boleh archive dia lah. Okey. So contoh saya tunjukkan catatan perhimpunan. Okey. Nah, ini masa perhimpunan mingguan kita yang pertama hari tu. So terpapar dekat sini. Ini saya conteng sendiri. Ini sebab saya pakai handphone kan. So saya conteng masa tengah perhimpunan tersebut. Okey. So kita boleh gunakan kita punya tangan. Saya tak pakai pen pun masa ni. Saya pakai lukis pakai tangan saja di handphone saya. Ini perhimpunan dia. So laporan guru petugas, apa yang disampaikan, apa amanat pengetua, kita catatkan. Lepas tu bacaan ikrar, lepas tu pengumuman. So saya buat hashtag catatan perhimpunan. Bila saya buat catatan hashtag catatan perhimpunan ini, automatik semua disimpan dalam satu label catatan perhimpunan. Okay. Jelas. Okey, dalam satu note ini, okey, katakan yang ini tadi saya bagi tahu tadi, kita boleh add reminder, kita boleh add diri orang lain, collaborator, boleh tukar warna. Contoh mesyuarat ni perjumpaan PKM ni saya warnakan hijau contoh. PKM kan? Okey, ataupun kita boleh tambahkan gambar. Maksudnya dalam perhimpunan tu kita ambil gambar pun kita boleh. Kita tekan je tambah, okey. Sekarang saya guna handphone, so guna handphone je lah. Saya guna laptop, so kita boleh ambil gambar daripada laptop. Okay. So, kita boleh delete, kita boleh change label, add drawing macam saya tunjukkan tadi, make a copy, show checkbox, copy to Google Doc. Okay, yang copy ke Google Doc ini kemudian, selepas kita berkongsi dengan rakan sekejap lagi. Okay, sekarang, okay, katakan sekarang, okay, kita ada daripada lagi, Hadir Mamat. Siapa Hadir Mamat? Kenal ke, B? Tak hadir lah. Ustaz Hadir Mahat. Oh, Hadir Mahat. Oh, Mahat. Saya baca Mamat. Sorry. Okay. So, katakan sekarang not.
Okay, kita tukar not. Okay. Demo SMKTHAM Melaka. Okay, sekarang saya tulis sini hi. So, saya add collaborator. Okay. Cuba rakan bagi email. Ada tak yang nak bagi email dia? Ataupun saya ambil email daripada ni lah. Daripada yang kita ni tadi kan? Sekejap eh. Kita rushing sebab sekejap dia nak asal. Google Drive. Google Meet. Storm. Yang dah buat pendaftaran tadi saya ada email, yang lain saya tak ada email. Katakanlah saya ambil yang ada email ni lebih kurang ada 22 orang. Okay. So dekat paparan ini, add email to share ni saya copy. Tu so, saya save. The email embedded. Alamak dia tak boleh buat ni, dia buat satu lah pula. Control X. Sekejap ya kawan. Mana pula dia punya tadi? Oh shit. Google Drive, Google Drive. Saya ada email siapa lah? Ya, cikgu-cikgu tu ada share email dekat catatan tu. Ada tak? Dekat bahagian chat, bahagian chat. Okay, okay. Saya ambil kat sini. Okay, Kak Maria ni. Okay. Enter. Salvia. Enter. Yang pakai handphone yang ada Google Keep boleh pakai terus. Kalau yang tak ada pakai laptop pun boleh sebab dia akan automatik buka Google Keep. Okay, ada tiga je. Okay, katakan ada tiga ni lah. Ha, so Ailey ada. Wait, saya tekan save. Control V, saya tekan chat. I exist, I guess. Cukuplah lima orang. Okay, ada lagi. Okay, dan kita klik save. Okay, so kat sini kita boleh tengok. Okay, no thanks. Saya dah sharekan ini kepada 6 orang. Okay, so boleh buka ke tak? Yang 6 orang ni. Okay, sabar ya pun nak try. Saya ambil handphone saya kejap. Handphone hitam ada tak? Handphone hitam ada kejap. Okay, macam dalam saya sekarang Google Keep saya ada dekat handphone juga. Okay, sekarang mouse saya dekat sini eh. Saya tunjuk eh. Sekarang saya ada dekat sini. Okay. Apa aku buat ni? Siapa yang boleh buka, tolong type kat situ. Type je lah apa-apa. Pastikan kita buka guna email kita yang sama ya. Kak Masrina, cuba tulis apa-apa kat situ Kak Masrina. Kak Masrina pun boleh edit. Tengok situ Kak Masrina sedang mengedit. So maksudnya dalam mesyuarat nanti kan kita ada SU dengan penolong SU. So kita sharekan ini kepada SU ataupun penolong SU kita. Lepas tu sambil-sambil tu kalau nak record voice pun boleh. Kalau kita nak tulis lebih baik kita guna type lah terus kan.
So kita tap. Lepas itu habis meeting. Okey. Ha, tengok kat macam lagi tadi kan. Ha. Eh, saya dah nampak saya tak tulis apa benda pun tadi. Siapa lagi nak try? B. Try B. Mariani tadi rasanya kat Mariani ada? Dekat paparan handphone saya pun keluar sama seperti yang ada di sini. So, Kak Mariani dah tulis nama dia. Kak Zuraini, mohon off dulu mic Kak Zuraini. Ada gangguan suara. Terima kasih. Okey. Ni boleh je. Okey. Ni boleh buat soalan yang berjemaah. Ah, dia dah buat chat kat sini dah. Okey. Boleh eh, dapat sini eh. Yang mana kawan-kawan nak boleh cuba nanti boleh cuba dengan kawan-kawan yang lain. How to open. Datin, dekat handphone itu ada Google Keep tak? Sebab saya tak perlu share apa-apa sebab dia memang akan hantar auto. So, saya tambah lagi nama saya sendiri. Ah tu Sueli dah hantar tu. Sueli kata boleh hantar, boleh buka. Melalui handphone pun boleh buka. Eh, good info Su, thank you. Ah, dah tepek dah gambar. Siapa yang tepek gambar ni ah? Boleh tepek GIF juga. Gambar joget-joget pun boleh hantar. Okey. Okey. Boleh eh, cukuplah setakat tu ya. Oh, saya yang tepek. Saya yang tepek. Siapa entah saya tu. Dia takkan keluar kat sini siapa yang tepek tau. Okey. So katakan kita dah habis. Oh, saya lah tu. Okey Salbia. Okey. Okey, katakan kita dah habis mesyuarat ataupun dah habis perbincangan kita. Kita dah kata kita dah bagi satu masa. Okey. So the next day ni kita nak buat minit mesyuarat sama-sama kan. Okey, ataupun SU je yang kena buat. Maklumat kita suruh NSU sama-sama cari. Dia punya ni kita akan buat. Okey. Caranya adalah di sini. Klik more. Copy to Google Doc. Saya boleh buat, kawan-kawan lain pun boleh buat. Yang mana share sekarang lah, yang mana share ni sekarang kan. Klik more. Copy to Google Doc. Okey, saya klik. Copy to Google Doc. Okey, dia sedang proses. Copy to Google Doc. Okey, sekarang saya open. Open Google Doc. Okey. Sama paparan seperti dalam Google Keep. So takkanlah ambil mesyuarat dalam bentuk macam ni kan. So kita tambahlah template dia. Okey. Kak Santa kena tengok dekat email Kak Santa. Email yang Kak Santa bagi tadi. Email apa tadi? Santa Basil 50. Okay. So, kita boleh buat mungkin macam tadi tu buat lagi cadangan kata buat soalan berjemaah ke. Mungkin kita nak sharing ramai-ramai ke. Okay. Itu tentang Google Meet untuk Google Keep yang ini. Selain daripada itu, kita boleh share ni dengan suami kita. Kita nak minta dia beli barang kan sekarang. Okay. Kita klik di sini. Salah. Kita klik new list. Okay, sekarang saya klik new list. Okay. Pasar. Tarikh hari ni 7/4. Ini saya dah try dengan suami saya. Contoh nak beli teras. Lepas tu gula 1 kilo. Ataupun lagi. Apa lagi nak kita beli? Rempah kari. Ayam. Kalau lelaki dia kena cakap satu-satu. Dia tak boleh cakap nak buat apa. Dia kena buat tulis betul-betul. Cili serbuk. Cili bo. Okey, contoh.
Atau cara yang sama juga, kita share lah dengan email dia. Saya share dengan email suami saya. So benda ini keluar dekat dia punya. Kak Zuzana betul, macam note dekat handphone. Cuma bezanya note dekat handphone tu, note itu dekat handphone. Kalau Kak Zuzana tengok dekat sini, sekarang saya tak guna handphone, saya guna laptop. Maksudnya di situ Google Keep ini boleh dibuka di pelbagai gadget. Sebab in case kadang-kadang saya dalam kelas, tiba-tiba laptop tak ada tapi saya nak catatkan minit, catatkan maklumat, saya type dekat Google Note saya, Google Note biasa dekat handphone. So bila dekat laptop, saya kena type balik apa yang saya dah type tadi. Tapi sekarang saya tak perlu lagi type, sebab bila saya buka dekat laptop saya terus je lah copy tadi buat tadi, saya make a Google Doc. So benda itu terus ada dalam Google Doc. Ataupun kalau tak nak pun saya boleh tag, saya tarik ke saya punya dokumen yang lain. Okay. Ha, so saya harap penjelasan tu okay kot. Tak payah install pun benda ni, dia dah auto. Okay, Kak Zana boleh test nanti. Okay, sama juga collaborator. Contoh saya ada Salbia lagi. Salbia tu apa nama dia? B. Oh, tak adalah. Ada Kak Sabaria ada, Bidaya ada. Sekali lagi saya hantar Kak Santa, sebab Kak Santa tak boleh buat kan. Saya hantar sekali lagi, orang yang sama je saya hantar ni. Okay. Tapi takkanlah kita nak hantar kita punya list ni pada ramai orang kan. Okay, di mana kelebihannya di sini? Apabila barang itu dah ditemui, okay, barang itu dah ditemui, dah ditik, automatik barang itu kita dah tahu. Contoh, saya dah dapat cari garam, saya tik. So apa nama dia, orang yang seorang lagi tak payahlah cari lagi garam, sebab orang sebelah dah tahu saya dah dapat cari, suami saya tak payah cari. Okay. Saya dah save dengan orang ni. Okay, sekarang cubalah masuk, cubalah tick kalau dah cari barang tu. Contoh, okay, siapa yang saya bagi tu boleh buka lah, Kak Mariani ke, nak tambah list barang ke, ataupun tik je. Contohnya saya tik beras dah cari, dah dapat. Saya tik beras, automatik beras tu dah complete item. Ya, yeah, betul Kak Zana. Orang tak cakap apalah Kak Zana. Sorry lah Kak Zana kalau ni. Tak apa. Nak share tadi tekan kat mana? Dekat add collaborator. Collaborator. Semua dah habis dah cari. Sini Kak. Semua barang dah siap cari. Siapa? Dah habis dah. Semua dah siap beli. Siap tulis lagi ni. Ha. Saya tak tulis tau. Kawan-kawan tadi yang tulis. Ya, Kak Rozana, saya pun tengah lapor ni. Kejap. So, kita add collaborator kita sama dengan kawan-kawan kita lah. Ataupun kalau kita nak share barang kan. Contoh-contoh saya keluar dengan member nak beli barang, kita nak cari barang apa, contoh nak masak, kita kan check lah kat sini. Contoh semua barang dah siap beli, so kita dah ayah lah pergi. So kita tunggulah dekat kaunter pembayaran. Okay, ni yang ketiga. Yang pertama tadi reminder, yang kedua tadi kita boleh ke bahagian Google Doc, yang ketiga kita boleh buat checklist, kita boleh buat juga drawing kita. Tak payah drawing take a time ni. Payah. Tengok sini ada keluar juga. Ada pen. Macam saya cakap tadi kan, kita boleh buat drawing kita. Ada berbagai pen, jenis pen, ada pensel, ada marker, dan kita boleh padam. Okey. Okey, katakan dah tanda-tanda ni. Saya boleh tarik yang ini saja, yang merah ni je saya nak tarik. Saya tarik keluar. Boleh. Okey. Okey, ini untuk Google Keep tau drawing. Saya tak install apa-apa pun. So, automatik dia akan install dekat sini. Okay. Boleh juga new note with image. New note with image yang saya contoh tadilah. Yang ini. Saya tak contoh lagi. Yang ini. Mana note saya? Ini. Contoh ni. Ada image. Lepas tu ada note. Okay. Kawan-kawan, itu saja perkongsian saya pada kali ini. Saya harap saya tak terlalu laju. Dan juga saya harap rakan-rakan boleh dapat sedikit manfaat daripada perkongsian kita yang selama sejam ini.
Dan sekiranya ada persoalan, insyaAllah boleh ajukan dekat grup kalau saya sempat. Tak maaf lah, waktu PKP ni memang susah sikit nak tengok handphone. Tapi kalau saya sempat, saya akan balas lah. Kalau tak je, PM saya, insyaAllah saya boleh jawab. Okay. Okay, itu sahaja perkongsian saya pada kali ini. Kalau ada soalan, boleh jumpa lagi. Tapi sebelum itu, saya mohon untuk rakan-rakan memberi sedikit panggil apa? Sebab saya Google Trainer, so saya memerlukan sedikit maklumat untuk kita punya soal jawab. Sedikit saja, just untuk maklumat, di mana saya memerlukan soal selidik. Menghantar soal selidik kepada Google ni lah, Google Certified. Okay, saya akan hantar link. Lihat sekarang kita ada 38 orang. Okay, saya dah hantar. Lepas tu lepas isi ni jangan keluar dulu ya, sebab Sabia kata dia ada sijil katanya. So apa, saya pun tak pasti. Nanti lihatkan ni lah. Okay, terima kasih kembali kepada semua. InsyaAllah. Tak apa, kalau ni boleh. Silakan. Hai Kak Arifah. Okay, dah sekarang sambil kita isi tu, jomlah kita buka balik video. On dah lah balik video, nak tengok muka masing-masing.